menjawab soalan Datuk Senator yang berhormat Datuk Senator Razali. Buat masa ini terdapat 134 buah pusat kuarantin yang sedang beroperasi di seluruh negara berdasarkan maklumat daripada Sekretariat Pengurusan Bencana Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM sehingga 12 Oktober 2021. Pelaksanaan kuarantin bagi golongan kanak-kanak dan dewasa adalah di bawah bidang kuasa Majlis Keselamatan Negara MKN, Agensi Pengurusan Bencana NADMA dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Bagi tujuan ini, pihak KKM telah mengambil inisiatif dengan mewujudkan ruang kuarantin khas untuk kanak-kanak di PKRC Mait Serdang Selangor. Pihak Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga, Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan kerjasama Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO membantu KKM dari segi penyediaan SOP tempat kuarantin kanak-kanak dan perkhidmatan kepada kanak-kanak yang dikuarantin. Setakat ini sebanyak 5 pesedia kerja bagi pengurusan kanak-kanak positif atau kontak rapat pesakit COVID-19 yang telah dilaksanakan oleh pihak JKM. Di antaranya pengurusan kanak-kanak positif COVID-19 di PKRC Mait Serdang. Yang kedua, pengurusan penerimaan kes kanak-kanak yang positif COVID-19 di pusat kuarantin kanak-kanak di PKRC. Yang ketiga, pengurusan discharge kanak-kanak di COVID-19 di pusat kuarantin kanak-kanak di PKRC dan juga pengurusan kes kanak-kanak kontak rapat di pusat isolasi pusat jagaan tanpa penjaga dan yang kelima, pengurusan kes kanak-kanak kontak rapat pesakit COVID-19 di pusat isolasi ISM bersama penjaga. Jadi perkhidmatan sokongan yang disediakan adalah seperti peralatan bagi menjalankan sesi kaunseling di pusat kuarantin khas kanak-kanak, program kaunseling yang dijalankan oleh kaunselor KKM, manakala perkhidmatan juga disediakan ialah iaitu berkaitan dengan kaunseling kelompok, terapi psikologi termasuk juga pengurusan tekanan dan trauma, pertolongan cemas psikologi dan juga psiko pendidikan juga psiko spiritual. Terima kasih Tan Sri.